Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita nak masak apam puri inti custard. Let's cooking. Okey, bahan-bahan untuk inti, 1 cawan tepung gandum, 2 sudu besar tepung custard, 1 cawan gula, 3 cawan air dan sedikit pewarna kuning. Okey, bahan-bahan untuk kulit pula, 2 cawan tepung gandum, sebiji telur, 1 sudu kecil baking powder, 2 setengah cawan air, sedikit garam dan pewarna merah juga kuning. Oh ya, jangan lupa acuan curry pop kecil. Okey, jom kita buat intinya. Ambil tepung gandum, tepung custard, gula, kacau sekejap bagi sebati. Nah, tuangkan air. Okey, sambil tuang tu kacau-kacau. Okey, kacau lagi sampai tak ada yang berbintil-bintil tu. Masukkanlah pewarna kuning. Okey, kacaukan lagi sampai sebati. Dah sebati tu, sediakan kuali dan juga tapis. Bolehlah kita tapiskan adunan kita ke dalam kuali. Okey, hidupkan api dan kacau dengan api perlahan sampai custard memekat. Ha, tu dah pekat. Dah pekat macam ni, bolehlah matikan api dan sejukkan. Okey, bolehlah kita buat kulitnya. Sediakan tepung, masukkan telur, baking powder, garam dan kacau lagi. Masukkan air. Sambil tu kacau-kacau. Okey, gaul lagi sampai sebati semuanya. Eh, dah sebati, bahagikan kepada dua bahagian. Satu tu kita warnakan warna merah dan satu lagi kita warnakan warna kuning. Okey, kat sini terpulang ya warna apa nak guna. Biru dengan hijau ke? Purple dengan pink ke? It's up to you guys. Okey, jom kita buat kulitnya pula. Sebelum tu, sapukan kuali dengan minyak. Minyak dah panas, kuali dah panas. Bolehlah kita sendukkan sesendok kecil acuan di atas kuali. Macam tu. Okey, bila dah masak kita punya tepung, kita letakkan di atas acuan curry pop dan letakkan inti. Kemudian, bolehlah kita kapitkan wang lebihan dan hasilnya cantik kan? Okey, bolehlah diteruskan dengan warna merah dan habiskan semua acuan tepung yang kita ada. Okey, siap dah puri custard kita. Tengoklah tu, cantik kan kejadiannya. Saja je I Oz potongkan dua tu bagi korang nampak inti custard dalamnya. Sedapnya sesuai buat minum petang ni. Okeylah, selamat mencuba.